Yang ada definisi dalam perlembagaan ialah Melayu. Yang ada definisi dalam perlembagaan ialah orang-orang Sabah Sarawak, orang asli Sabah Sarawak, orang asal. The native of Sabah and Sarawak dan Melayu. Mereka lah yang diiktiraf. So, you cannot, kita tak boleh buat orang tu Melayu. Kita tak boleh buat orang tu Kadazan, Dayak. Jadi, yang Najib nak buat ni apa? Saya pun tak faham nak buat Bumi Putera. Kalau nak bagi duit, tak payah buat apa-apa, bagi saja lah duit. Nak bagi kontrak keistimewaan, bagi saja lah. Tapi dalam satu hari, dia nak dapat sokongan Indian Muslim. Hari kedua, dia hentam Indian Muslim yang lain. Jadi, saya pun dah pening. Jadi, apa yang Najib nak ni? Jadi, sebab itu, dia dah cari undi. Nak cari undi, nak bagi special privileges, nak bagi Bumi Putera kepada Indian Muslim. Bagi je lah apa yang nak bagi, bagi ni. Duit. Tapi, legally, you cannot make them. Sebab because then when you draw the line, were Chinese Muslim, what I mean, Chinese lepas Muslim. Tu nak apa pula? Chinese Muslim will be Bumi Putera. And then what about Muslim yang apa? Muslim yang apa? Like the Kadazan or the people who are they are already Bumi Putera. We call it because they are native of Sabah and Sarawak, not because they are Muslim. Yeah. Religion doesn't count. So they are in Sabah, Sarawak, they are Bumi Putera, they are privileges because they are native of the state. Yes. But that's all. You cannot create new rights. Kita tak boleh nak buat kategori baru. Ni orang-orang mu'alaf ni kita bagi special privileges. Orang-orang India Muslim kita bagi special privileges. Tak boleh. Itu especially since you have to be fair to all. You cannot just pick Indian Muslim, tapi itulah cara dia. Itulah cara dia. Dia dah hilang. Dia dah hilang. Ada apa, pemikiran dalam soal ini lah. You cannot make a new group special rights, tak boleh.